Menteri siakap ke? Siakap senohong gelama ikan duri. Saya tak nak bercakap bohong, nanti lama-lama mencuri. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera. Welcome back to my YouTube channel, Jaka Gaming. So, hari ini kita akan memandu lori daripada syarikat Hino. Skin yang pernah tengok kot. Muatan yang kita bawa ni adalah low loader dan membawa bot kayu menghala ke Pulau Langkawi. Tetapi lain pula jadinya sampai pula di Penang. Kita tengok apa yang akan terjadi. Sebelum saya terlupa, untuk makluman semua, Jaka Gaming ada keluarkan baju yang terbaru daripada Jaka Gaming, design yang kedua untuk anda. Kita ada lengan panjang, kita ada lengan pendek. So kepada anda yang mana berminat, boleh drop your order dekat kita punya description di bawah. Tapi yang paling penting, jangan lupa support saya, bantu saya subscribe, tinggalkan komen, apa saja sarangan. Order baju cepat geng, bayar dua kali. Order dulu, bayar kemudian. Selamat datang dan selamat menonton. Thank you for your support and let's go. Hala ke Langkawi dengan bawa muatan bot kayu, tuan-tuan. Tak boleh lah geng. Let's go boss, let's go. Bismillahirrahmanirrahim. Bergerak geng. Kita gerak keluar dulu. Hala JT dapat. Hari ini kita memandu sebuah bot, tuan-tuan, menghala ke Langkawi. Oh ya Allah, lori air ni. Apa pun, selamat datang ke semua. Kejap lagi kita akan payungkan tononet buat anda semua. Payung tononet, let's go. Abang-abang dahsyat. Jantera pejuang gerak ke Langkawi. Kita halal Langkawi. Halal Langkawi dapat. Okey lah tuan-tuan, kita mengalah ke Pulau Langkawi. Semoga Awis Gaming dipermudahkan dan segala urusan panjang umur. Abang Jaka, saya beli bila sampai? Beli apa? Beli baju ke? Kita ambil order dulu. Ambil order dulu. Bawa bersabar geng. Ambil order dulu. Let's go. Bawa lori rancak. Rancak lah bawa lori geng. Mantul eh. Nampak? Selamat datang semua. Abang, apa nama game? Euro Truck Simulator geng. Euro Truck Simulator. Ini dia, Euro Truck Simulator memandu Hino. Hino kadal menghala ke Pulau Langkawi. Aman-aman dahsyat. Aman-aman dahsyat. Langgar habis kereta orang. Mampui. Apa-apa pun, selamat datang ke semua. Welcome to the stream. Apa-apa pun. Kita lepas dah. Lepas jambatan. Jambatan Port Abang P duduk tembak selalu tu. Kita dah lepas dah. Line clear. Tak dapat baju putih, tak dapat. Line clear. Boleh top speed, tak ada masalah. Dapat eh. Abang Jaka, pelajar telolet keranamu. Keranamu janda. Bantulah Syesa. Waalaikumsalam. Selamat petang-petang macam tu kata eh. Selamat petang-petang geng. Semoga kita semua dipermudahkan dan segala urusan. Pada anda semua boleh lihat di ujung sana ada gambar baju geng. Mampus aku, nasib baik. Ya Allah. Nampak semua orang bawa bot tu, nampak? Bawa bot kak. Nampak tak dia bawa bot? Nampak bawa bot ni? Nampak bawa bot tu. Bawa bot geng eh. Macam biasa. Sangkut salah jalan, kita naik balik dapat. Bawa overload ke? Nanti kita bawa overload. Aiman, awak follow lah saya. Sebab apa? Saya memang akan bawa macam-macam. Saya akan bawa macam-macam. Maksud saya ni, apa minta, nanti kita akan bawakan. Kalau bukan hari ni, mungkin esok. Kalau bukan esok, mungkin lusa. Kalau mungkin lusa, mungkin di hari yang akan datang, saya akan bawakan.
Jaka suka tunaikan permintaan penonton baru. Best, betul tak eh? Untuk yang tak tahu, kita akan membawa boat ni pergi ke Langkawi, tuan-tuan eh. Pergi ke Langkawi, kita nak naik ferry, geng eh. Agak jauh lagi, tuan-tuan eh. Tapi walaupun jauh, kita tetap sampai, tuan-tuan eh. Saya kena cepat sekarang ni, tuan-tuan. Banyak kes yang meningkat. Saya takut depan tutup eh. Tutup ferry, tak boleh pergi Langkawi. Jadi masalah. Kalau tak boleh pergi Langkawi, saya terpaksa bawa boat ni duduk dalam ayak. Lori tak dalam boat pula. Sekalih pula, tuan-tuan. Dari siakap ke? Siakap senohong gelamuai ikan duri. Saya tak nak bercakap bohong. Nanti lama-lama mencuri. Saya nak pergi hantar je. Patak. Muhammad Faiz Maisa. Admin Lang Hijau Kuning ni, geng. Mantap, brother. Mantap, bos. Selamat datang semua. Para pilot darat, jentera-jentera pejuang, darah-darah pahlawan. Selamat datang. Ahmad Dahsyat. Kita nak mengalah ke jeti Langkawi. Oi. Betul, aku belah dah. Boleh tu. Isi minyak salah, isi minyak salah. Ah, kita masuk isi minyak sat, isi minyak sat dapat dah, isi minyak sat dapat, isi minyak sat. Bah Pineng, bah Pineng, bah Pineng belakang baru eh. Oh, bah belakang tu kalut semua lah. Aku nak reverse ni. Jangan lupa support saya juga di YouTube channel Jaka Gaming, geng. Jangan lupa. Ah, ni kita punya supervisor dia bagi pula ni, dia bagi pula, dia bagi pula. Ah, sehari kita pedak, sehari kita pedak, dia bagi pula dapat ni, dia bagi pula tuan-tuan, dia bagi pula. Ah, kereta kuning boleh jalan kot, kereta kuning. Kita jauh lagi ni. Bila boleh jalan dah. Jalan, jalan, jalan. Lambat. Alhamdulillah. Terima kasih lagi, abang. Terima kasih. Alhamdulillah, terima kasih abang lagi untuk 20 bintang. Semoga rezeki anda tak pernah kurang, bertambah-tambah terus. Terima kasih. Alah ni, kita pelik sikit, geng. Pelik sikit sebab apa? Kita lah ni daripada Perak, daripada Kelantan, tuan-tuan. Daripada Kelantan, turun pergi Penang, tuan-tuan. Naik ferry. Lagi kita naik ferry, kita turun kat Perlis. Daripada Perlis kita naik pula, baru kita pergi lanjak pergi Langkawi. Ah. Ya, daripada Penang tak ada pergi Langkawi tu, tuan-tuan eh. Tak ada, tak ada, tak ada. Tak ada, tuan-tuan eh, tak ada. Janda tunggu dekat highway nak tumpang naik lori, betul ke? Teruslah. 8 penjuru. Ah, 8 penjuru eh, tak apa-apa, nak banyak. Ah, info baru. Roblox 8 penjuru eh, aku pun tak tahu banyaknya penjuru. 8 penjuru dapat. Kroni Highway, selamat datang bas. Sudia, timur ke utara, gila-gila bos. Gila-gila berada eh. Kita pada Penang, tuan-tuan eh. Kita sampai Penang, kita pergi jeti dulu, tuan-tuan no. Apa no, Nadia, geng. Oh, itulah Syesa, geng. Ah, ni, dekat kita dah ada dah. Kat kita dah ada, duit tambang dah ada. 59, ah, ni, sponsor daripada ni. Kita punya supervisor nombor 2. Supervisor nombor 2, Muhammad Zahiri. Dapat eh. Wah, jentera-jentera pejuang dapat. Jom eh. Ada nak tanya, jual macam jual tak mana? No. Kat depan tu tanya. Oh, ingat kau roblox dah tadi. Ingat roblox dah tadi. Buat jalan pula dah mereka ni. Buat jalan pula dah Mahmat Dahsyat ni. Apa tengok tayar sikit kan? Tengok tayar sikit kan? Tayar kita akan berdebu. Berdebu, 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 berdebu. Oh, dia berdebu, geng. Lama tak berdebu. Assalamualaikum, Pak Jakob. Waalaikumsalam, Siti Aisyah. Naik ferry ni, geng. Naik ferry ni, geng. Oh. Azza, bagi aku jalan dulu. Sana. Thank you for notifying. Terima kasih. Thank you so much, geng. Bagi laluan, bagi laluan, bagi laluan. Jentera mau lalu. Siti Aisyah.
Tak nak penat Roro geng. Ha, Roro saya nak sebut datang tu. Tadi lupa. Masih Roro. Kita nak pergi naik Roro ke okay, guys. Roro ni adalah ferry. Ferry yang kita bawa naik kereta dalam tu lori apa benda lah. Kenderaan-kenderaan lah geng eh. Tengok orang kalau pergi bercuti, ferry dah penuh, dia pun boleh naik Roro lah geng. Roro. Basuri satu kali. Ah, Mama Rasyad geng eh. Allah, aku patut belok tadi. No, salah jalan dah. Salah jalan pula dah. Ah, guys, salah jalan geng eh. Abang cakap bawa lori air susu nanti saya bawa geng eh. Kalau wish dah 2 minggu rupanya. Oi, bagi laluan sat. Abang datang saya bawa geng eh. Pelan-pelan eh. Abang cakap bawa lori air susu. InsyaAllah nanti kita bawa geng eh. Lama tak singgah sibuk sikit itulah. Lama tak nampak awak Siti Aisyah eh. Follow lama dah. Tapi dah lupa tekan follow. No. Lagi sedih. Sedih. Kejap. Aduh. Nak pergi naik JT geng eh. Apa pun sahabat datang ke semuanya. Welcome to the stream. Kita naik. Tapi langkawi lagi ni geng. Kita naik pergi Pekalih dulu. Pekalih dulu geng eh. Apa-apa sahabat datang. Ya Allah. Terima kasih. Bilang kahwin nanti oleh-oleh beli sikit nak. Baik. Dapat minta oleh-oleh. Boleh, tak ada masalah. Tak ada masalah. Onde-onde eh. Tak ada masalah geng. Tak ada masalah. Kita belikan tuan-tuan. InsyaAllah geng. InsyaAllah tuan-tuan eh. Kita cuba belikan tuan-tuan. Ya Allah. Terima kasih. Alhamdulillah. Zahiri Zahab. Terima kasih untuk 45 bintang. Terima kasih. Thank you so much. Terima kasih. Ni depa kirim dapat noh depa kirim onde-onde ni depa kirim onde-onde dapat dah depa kirim onde-onde lepas tu duit tambang ada dah jangan kalut dapat Allah sama datang eh Jaka beli rokok sama ni angkut custom Roger no angkut mampu ni geng tak boleh rokok angkut custom geng eh saya ni dah boleh sangkut macam-macam ni hangpa tak tahu eh merchandise Jaka jual kat mana merchandise saya tak buat lagi merchandise tapi saya buat jual baju sekarang ni. Baju Jaka Gaming. Baju Jaka Gaming yang terbaru, geng. Apa boleh order, geng. Eh? Boleh bayar 2 kali. Tak ada masalah, bosku. Ivy siapa ni? Oi, my video lawanya. Apa-apa sahabat datang semuanya. Welcome. Sahabat Jaka. Roro debut dah sampai dah. Cepat sikit. Oh, baru mai. Roro baru mai, geng. Nampak tu? Roro baru mai tuan-tuan. Roro baru mai nampak tu. Roro Ashraf Roro. Roro baru mai. Ayah ni orang yang terawal ni sampai ni geng eh. Ayah orang yang terawal ni Roro baru sampai brother eh. Dengan kiri ogok suria pula geng. Ya Allah terima kasih. Kali 1-2-4 leng an ni apa tu Miss Ang. Miss Ang kita nak pergi kali dulu tuan-tuan eh. Sekejap. Saya call okey tak. Confirm jap. Saya tak open ni. Halo Miss Ang. Ya apa pasal? Miss Ang, kita dekat tempat Roro dah ni. Dah sampai kat tempat Roro dah. Kita naik ni kita pergi Pekalih kan. Betul tak? Kita pergi Pekalih. Betul. Waktu ini pulih dah. Dah sampai Pekalih, you baru pergi ke Langkawi tau. Itu macam. Okey ya. Hati-hati di jalanan. Ingatlah orang yang tersayang walaupun single. Okay, Miss Ang. Thank you. Okay, let's go, boss. Kita berangkat ke Perlis, geng, eh. Boleh beli nasi lemak kat Langkawi? Why don't you let satu? Bosku, let's go. Tak ada masalah. Bayar 2 kali beli. La ilaha illallah, tersangkut tiang pun dah. Wih, nasi boleh tak pecah pun ni. Okay, kan? Dia kena naik kat sini. Ni, warna hijau ni. Coklat banyak kah? Boleh tak ada masalah geng eh. Alright, let's go boss. Kita pergi ke Penang dulu geng. Pulau Pinang dulu eh. Kita sampai di Pulau Pinang tuan-tuan eh. Depa buat ni pawagam ni eh. Apa tu? Ingat pawagam tuan eh. Nampak macam pawagam rupa-rupanya kapal selam duk atas darat geng.
kita dekat Pulau Pinang ni, nampak tak geng? Sampai Pulau Pinang. Udah. Oh, ni Roro tadi ni. Kita sampai di Pulau Pinang tuan-tuan eh. Pulau Pinang, Pulau Pinang. Oh, nak pergi JT Langkawi jo balik bang. Irit aku geng. Abang nenek, abang nenek berapa? Tak nenek panjang hari tu boleh, tak ada masalah. We'll be right back.